Thank you.
Thank you.
itu dia daripada Sam. Sam. Okey Sam. Ayo. Okey. Alamak. Alamak. Terkeluar di situ ya. Tidak mengapa, tidak mengapa. Sekarang kita akan beralih kepada pemain lawan. Okey, itu dia kepada Sam. Okey, dropnya sangat cantik. Okey, itu yang kita nak tengok. Satu mata untuk Malaysia, satu mata untuk Malaysia. Okey, sekarang kita beralih kepada pasukan Air Asia pula. Okey, satu smash yang kurang cantik di situ ya. Tetapi masuk. Oh, pengadil katakan masuk. Okey, Sam. Okey. Itu dia penghabisan daripada Sam. Sam kepada terkeluar di situ ya.
Lagi kita kena datang dengan orang.